Okey. Oh. Jangan pijak lain, jangan pijak lain, jangan pijak lain. Bantah! Ya, kumpat! Kalau kau nak lepas dia minggu kau kena haji. Sebab yang tutup minggu ialah minggu kau. So kalau kau support, dia masuk dalam bawah jenis lepas. Satu report ni. Nanti dua ni dua. Ha? Satu lagi. Sebab apa kalau? Ini. Kalau ada tiga beri, dua beri. Ha, snapback ke on. So ada tiga beri yang akan kick kau. Ya, contoh kena easy. Besides, masuk dulu.